Guys, selamat datang ke channel Dread Azan. Channel terkepak, unit terdahsyat, tersolid di Malaysia. Bro! Guys, untuk video hari ni, aku akan membuat terjah lagi. Video terjah hari ni akan menjadi satu video terjah yang luar biasa dan lain daripada yang lain. Sebab aku akan terjah rumah seorang artis yang top hot di Malaysia. Okay, dia bukannya seorang artis je, tapi dia merupakan seorang host, pelawak, pelakon dan juga seorang YouTuber. Yang terjah hari ni akan menjadi satu terjah yang sangat-sangat istimewa. Sebab ini merupakan first collaboration aku dengan seorang artis, guys. Bukannya YouTuber, bukannya businessman ke apa, tapi artis, guys. Sebab artis ni majoriti ramai orang kenal. Dia merupakan seorang selebriti dan dia merupakan seorang selebriti yang pertama yang sudi meluangkan masa dia untuk collab dan juga membenarkan aku untuk membuat terjah rumah dia. So kalau korang tengok aku nervous, korang tekan butang subscribe. Tekan butang subscribe, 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 subscribe. Subscribe guys, subscribe, subscribe. Support 10,000, 10,000. Kawan-kawan semua, kalau korang semua dah tak sabar, jom kita mulakan video terjah rumah Nabil Ahmad. Assalamualaikum. Kau ni bodohnya. Morning, brother. Alhamdulillah. Alright, terima kasih Abang Nabil sebab sudi luangkan masa bersama saya dan juga semua kameraman untuk buat video terjah rumah Bro Nabil hari ni. Baik, ngam. So, Bro Nabil tak ada shoot hari ni? Ada, kejap lagi. Kejap lagi, ya? Tunggu kau settle dulu. Alhamdulillah, guys. So, come on, guys. Nabil Ahmad lakon. So, kalau Abang Nabil tak kisah, boleh ke kita nak terjah rumah Abang Nabil hari ni? Boleh. Jom, saya dengar cerita, Abang Nabil ada kasut sampai 30,000 kan ada. Mana ada. Itu semua headline-nya nak bagi viewers naik. Okay, alright. Mari, alright. Mari, jom. Kan? Alright, let's go. Okay. Oh, welcome. Assalamualaikum. Baru tunjuk. Assalamualaikum. Kejap rumah Nabil Ahmad, guys. Okay, let's go. Alright. Kita nak ke main cave dia, guys. Okay, main cave ah. Main cave ah. Main cave dia juga. Guys, kita akan masuk ke main cave Nabil Ahmad, kat mana dia simpan dia punya kasut, dia punya games room, tempat dia chill untuk bila dia ada masa terluang ke biasanya, kan? Okay, jom masuk. Okay. Tak mention? Oh, dia macam pintu rahsia lah macam tu. Pintu rahsia. Wow. Alright, welcome guys. Lighting okay? Okay. So dekat sini lah di mana Bro Nabil menghabiskan. Kau punya ayat, kat sini lah di mana macam hari ni dalam sejarah. Okay, cuba cerita sikit. So apa yang Abang Nabil selalu buat dalam bilik ni dan apakah istimewa dia pasal bilik ni? Okay, bilik ni dah lama nak. Okay. Dah lama nak lah ada okay, bilik. Memang dream lah, memang dream. Memang dream lah. So bila dapat peluang, dapat bini aku bagi kebenaran tu, kata akhirnya kau ambil satu bilik ni untuk kau nak letak barang-barang kau semua. Yeah. So ni ada. Alhamdulillah. So korang boleh tengok kat sini lah, ada banyak jenis helmet. Abang Nabil, Bro Nabil memang main motor ke? Memang tak ada main motor sangat pun. So antara helmet-helmet dekat sini, helmet yang paling-paling diminati, helmet apa? Kita tak tahu. Yang paling diminati tak ada kat sini. Saya tengah buat apa? Coating. Saya tengah buat coating. Tapi saya minat helmet-helmet Rossi lah. Oh. Saya minat helmet-helmet Rossi macam ni. Okay. So ni berapa ni Abang Nabil? Edition. Ha? Berapa ni harga ni? Ada lah sikit. Tapi saya lagi suka helmet-helmet lama macam ni lah. Ini memang helmet OG The Rock eh. Paling legend lah. OG Ahmad Daud pun belum tentu ada helmet. So ni first helmet, helmet pertama lah. Ya ni tak adalah first helmet. Ni masa saya rempit dulu. Oh. Kira high end juga ah, masa saya dispatch dulu kalau nak beli ni kena berduit juga ah. Faham. So sekarang ni lebih kurang dalam 10,000 kot yang ni. Boleh tengok? Boleh. Kau budak-budak muda tak tahu helmet-helmet jenis. Tahu, siapa cakap tak tahu? Taklah budak, dah tua dah. Tengok guys, siap ada dia punya nama, dia punya logo lagi, LupiKTV. Subscribe to LupiKTV guys. Subscribe. Support. Yeah, okay. Ni nak bagi saya buat balik ke apa? Jangan buat hal. Okay. Lepas tu kita ada helmet, kita punya MotoGP rider.
Api Syarin. Api Syarin ni. Ni Api Syarin bagi ke? Ya ni tak adalah dia bagi, dia bagi tahu je. Aku helmet aku ada dekat Mucinda dia cakap kan. So yang ni masih dia pakai masa dia motor tu lagi. Macam belum dia ke motor GP. So ni dia. Ni pun kira baik juga lah. Memang baik lah. Kita rider Malaysia kan. Among semua helmet-helmet ni lah, paling favorite. Paling sayang, paling suka, paling memang sayang. Sangat lah. Paling sayang yang ni lah. Yang hari tu yang dulu ada nombor dengan Syafiq kan. Bawa skuter. Haa betul. Yang mana helmet mana tu? Yang tu yang mana lah? Yang ni lah. Yang ni kot. Okay, so ni apa kelebihan helmet ni? Yang ni helmet bini aku. So aku sayang lah bini aku. So apa yang dia punya pun kira aku sayang juga lah. Tiba-tiba pula kan. Saya pulangkan balik. Okey, so guys, Nabil bukan saja dia minat helmet, tapi kalau korang boleh tengok kat belakang aku ni, ni. Semua ni adalah semua kasut-kasut yang memang aku beli kat. Memang beratus ribu juga lah, boleh habis lah. Abang Nabil memang minat kasut. Memang minat kasut. Hype lah. Tak ada lah, hype sangat. Okey lah. Tapi macam ni kan. Yang ni foam posit ni. Okey. Saya pernah pakai masa saya berusia 22 tahun. Yang ni pasal Rosie pakai. Memang dia saya Rosie main idola. Saya suka Rosie. Saya memang mengidolakan Valentino Rosie. Saya main idola ke MotoGP lah sebenarnya. GP lah. Orang kata paling mahal lah. Kita tengok sikit. Macam ni yang Travis Scott. Travis Scott. Berapa lah hari tu kau nak beli? Tapi saya dapat okey lah. Harga okey lagi masa tu. Harga okey tu berapa tu? RM49. Okey. Tu tak okey tu. Ni yang low. Travis Scott juga. Okey. Wah, Travis Scott. Yang off-white? Ada off-white? Yang off-white. Saya ada blazer off-white. Ni guys, korang tengok kasut ni. Korang tahu kasut ni bukannya setakat 500-600. Ini dalam 6-7 ribu ke lebih? Tak ada lah. Ya ke? Saya tak tengok harga sangat. Off-white ni kalau boleh brand dia semua dalam 6-7 ribu, 8 ribu, 9 ribu, 10 ribu boleh dapat. Tapi saya rasa kasut yang agak mahal yang saya beli kasut ni. Yang ini Pigal. Leather eh? Dia punya leather. Ni Nike dengan Pigal. Selesa alhamdulillah. Pakai pun tak lama, 10-15 minit kan. Boleh buat lari. Off-white shirt, Nike blazer. Habis among semua ni yang paling selesa pakai kasut apa? Paling selesa Balenciaga Stokin ni lah. Okay, kenapa? Apa? Saya tak pernah try lagi Balenciaga. Apa sedapnya pasal Balenciaga ni? Macam pakai Stokin je. Pakai Stokin dia kan selesa. Okay. Betul tak? Betul? So Balenciaga dia keluar yang macam socks edition ni. So lepas tu saya macam pasal suka sangat. Okay. Yang Givenchy pun keluar agak. So pun beli juga. Memang trend eh kasut-kasut yang stokin ni. Macam stokin ni. Hari tu lah. Hari tu dia trend sekejap lah. Lepas tu kita yang ini saya sampai ke Jepun lah cari. Tak main. Ni only in Japan ni. Dekat Malaysia memang tak boleh dapat lah. Masa tu dah tak ada dah. Lepas tu kalau ada pun masa tu resell price agak tinggi. Okay. So boleh kita jadikan alasan lah untuk pergi travel dengan cakap dengan wife kan, kita kena gerak pergi Jepun ni. Sebab apa? I nak kena cek kasut. Pasal tu ke? Sebab tu wife saya pula memang boleh. Dia pula memang suka makanan Jepun. Dia suka culture sana kan. So kita gerak lah. So bagi saya Nike. Bagi awak tak boleh. Bukan. Bagi pendapat saya. Kalau kas nak compare dengan Adidas dengan Nike, Adidas lagi selesa sebenarnya. Selesa. Tapi yang jenis-jenis macam ni lah. Easy, Pirate Black. And then Human Race lah. Macam tu lebih selesa lah. Sebab kalau Nike, kalau macam Vapor Max semua, sakit lah kaki Babil. Macam ni. Ni apa pula ni? Macam ni kan? Yang ni yang apa? Awak suka yang jenis-jenis macam ni lah? Yes, saya suka macam NMD, Human Race. Yang ini Kong Iva Choi Edition. Berapa ni? Ni tak mahal lah. Yalah berapa tak mahal. Berapa harga dia? Berapa demi harga lah. Ini sini tak ada harga, sini dia punya brand nama. Ada lah. 1150. Wah,
Walaupun kalau minyak kasut macam ni kan, tak kisah guys. Berapa harga memang tak nampak, tutup mata terus beli lah. Betul lah Abang Nabil. Ha? Bro Nabil, ni ada buah tangan sikit. Oh, oh cantik eh. Okay, ha. Shout out to Panda Printing sebab designkan Nabil Ahmad apa ni, t-shirt YouTube eh. Baik. So guys, make sure to subscribe Lupike TV and apa nama Dre Azlan. Ha? Dre Azlan man. God damn. Panda Printing cakap shout out to Panda Printing Shah Alam. Panda Printing Shah Alam. Thank you. Terbaik. Thank you brother. Yes, thank you Panda Printing Shah Alam eh. Tengok dia design dia cantik eh. Lupike TV. Subscribe by YouTube. So nanti kalau buat content boleh lah pakai baju ni. Yelah eh, brother. Yeah. Cantik. Thank you. Okay, saya ada satu lagi benda yang saya nak kongsikan. Yang saya rasa ramai orang tak berapa nak tahu. Dia hobi yang baru bermula lah. Saya suka kumpul. Saya suka benda-benda macam ni. Saya suka... Ini kalau cool style dia dia untuk perhiasan ni lah. Dia untuk perhiasan. Tak payah ada lesen ke kalau nak ada benda-benda ni? Tak payah. Buat aksi sikit. Cuba buat aksi sikit. Jadi dia tengok kat sana macam ada collection deck, eh? Deck. So, collection deck saya. So saya start sikit daripada umur 15. Okay. Saya start sikit daripada umur 15 tahun. Okay. So ni antara deck-deck yang dulu saya dapat tengok je tapi tak dapat beli. Macam Chico Brandes punya chocolate baker ni. Okay. So Guy Mariano antara skateboarder-skateboarder yang saya minat lah. Eric Costen. Yang ini adik Joe Ipo punya brand, sibling. Okay. Fuad punya. Yang ni saya tak kenal dia siapa. Day One, dia real skateboard. Ni pun deck, brand ni adalah deck pertama saya. Real? Real. Oh, awak sikit ke? Saya dulu sikit tapi berhenti ke sebab macam tak ada komik yang sikit lah. Buat pro shavit semua tak jadi, tak edit ke. Berhenti lah. By the way, cousin saya pun skater juga. Dia cakap dengan saya kalau boleh nanti kau terjang mana base, suruh dia tunjuk skateboard dia. Boleh. Sebab dia pun skater juga. Siapa? Alah dia pula. Dia biasa je nanti cakap ke dia. Shout out to Boss Race. Boss Race. Nanti kita skate sekali. So ni meletup. Oi, anugerah meletup. Meletup horse, meletup. Ini kat sini pula macam sono sebab saya simulator. Tengok ramai selebriti sekarang ada ni. Simulator. Jizan Razak dah ada. Betul. Ali Sata dah ada. Ali Sata ada. Mostly lah banyak selebriti dah ada. Dia semua dah ada. Shanas. Ramai yang start main GT4 ni. Dia orang dah main dulu lah kot. Saya yang baru start main. Sebab saya tengok dia orang ada simulator benda semua kan. Sebab masa PKP tu hari tak ada buat apa-apa kat rumah. Dia memang habiskan masa banyak dalam bilik ni lah. So memang banyak menghabiskan masa dalam bilik ni. Tapi tak juga. Pasal bila kau dah ada 3 orang anak, kau kena bagi-bagi sikit time dengan family, dengan anak-anak semua kan. Maybe favorite game apa Bro Nabil? Sekarang ni saya main GT4 lah. Gran Turismo. Macam FIFA semua main? Tak main lah bro. FIFA tak main lah. Tak pandai lah main bola. Silver play button. Awak dah dapat dah awak punya channel? Coming soon lah. Doakan. Saya bagi awak pegang lah. Bagi dia ambil feel sikit. Tapi ni berat sikit tu. Ni berat sikit. Hari tu saya pegang. Siapa punya? Saya pegang Kokom dengan Asal Production ni macam ringan sikit. Ini berat. Fake kot. Itu cuba Malaysia, top Malaysia. Dia cuba Malaysia ke? Okay. Alright. So. Berapa lama Abang Bro Nabil ambil masa untuk adakan dua benda ni? Sebulan je. Kiranya memang start YouTube sebab apa? Memang nak lebih ekspreskan diri dekat social media ke? Taklah, saya nak monetize je. Dia kata boleh buat duit dekat YouTube. Saya pun cubalah. Cuba. Within 1 month, tiba-tiba subscribers pergi 100,000. Okay. Lepas tu sekarang ni dah tak ada content lah. Apa perasaan benda ni tapi dia dapat play button ni? Percaya agak lah. Sebab sebelum saya dapat yang silver ni, meletup dah pernah dapat yang gold. Kalau 1 million kan gold. Gold button. YouTube meletup dah pernah dapat 1 million gold button, Instagram. So
bila saya tengok macam-macam, ui, lepak juga kan YouTube bagi benda-benda ni. Yes. Kalau subscriber lebih berjuta pun, dia akan bagi diamond. Diamond play button. Boleh proceed dia tu. Boleh buat tu kan? Boleh. Tapi kena lebih aktif di YouTube lah. Dia nak aktif di YouTube. Saya tengok kadang-kadang apa, nak habis main game. Boleh macam aku pun nak buat. Kan? Sampai dah tak tahu, aku dah tak tahu nak buat apa dah. Bagi saya, sebab by the way, Pronabi merupakan selebriti pertama yang bagi saya kerja rumah. Saya dah try, nak try yang lain juga, tapi segan pun ada, tak dapat pun ada. Jadi itu yang saya rasa berbesar hati lah dapat. Apa? Terjah rumah. Pelawak top Malaysia, pelakon semua. Bukan setakat pelawak, tapi host lah. Okay, tak, awak tahu kenapa bila awak call saya bagi awak datang sini? Apa? Saya nak bagi awak peluang, saya nak bagi awak rasa macam, eh boleh lah. Boleh. Saya ada rasa macam, dulu pun banyak orang bagi saya peluang. So, bila orang minta saya peluang, macam, ish, mana boleh kita tak bagi orang lain peluang. Kita kena bagi dia peluang. Lepas tu awak tengok, from there, boleh pergi ke mana kan? InsyaAllah. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pranabi. Saya doakan biasa sukses dalam dunia akhirat. Amin. InsyaAllah semua ini semua diberkati. Amin. Terima kasih, Pranabi.